Kalau korang datang Masjidil Haram dekat Mekah, korang akan perasan lagi ramai orang pakai baju biasa daripada pakai ihram. Dan kalau diorang pakai ihram pun dekat dataran Kaabah tu, korang akan perasan ramai orang yang tutup bahu dia. Ini bermakna kemungkinan besar dia bukan tengah buat umrah. Tak pelik ke? Mekah kan tempat orang buat umrah. Kenapa majoriti orang bukan tengah buat umrah? Jawapannya, majoriti orang dekat Masjidil Haram mengutamakan tawaf. Ya betul, tawaf sunat lebih afdal berbanding umrah sunat. Berbeza dengan fahaman kita orang Malaysia, ramai nak kejar sebanyak mungkin buat umrah. Kononnya 7 kali umrah menyamai pahala haji. Tiada dalil tentang amalan ini. Bahkan Rasulullah SAW sendiri buat umrah 4 kali je seumur hidup baginda. Tapi Rasulullah SAW menggalakkan kita buat tawaf. Setiap langkah akan dikurniakan 10 kebaikan dan dihapuskan 10 kejahatan. Bukan itu saja, terdapat banyak lagi fadilat dan juga hadis-hadis tentang kebaikan bertawaf. Bahkan dalam Al-Quran sendiri pun ada menyebut tentang tawaf. Jadi kalau datang ke sini, buat tawaf hari-hari pun tak apa. Tak perlu buat umrah setiap hari. Lagi untung, orang yang buat umrah sekali tapi 7 kali buat tawaf sunat berbanding 2 kali umrah tapi tak buat tawaf sunat langsung. Sekarang korang dah tahu, dah boleh save posting ni dan sharekan kepada family korang, kawan-kawan, kenalan yang nak pergi umrah nanti. Jadi kalau korang nak pergi umrah, jangan lupa pergi dengan Jejak Haramain. Apa-apa roja.